Yang atas pun aku pergi kapak. Duduk atas tu. Ambil dengan tu, usir tu gimit lah. Gimit pantat aku suruh. Asyik lagi. Lagi tu. Bodeku. Flag eh. Oi. Flag taken. Mana? Ada kat usin ah. Alah. Dah ambil dah apa. Seingan tu jaga mid aku dengan set pergi tu. Kak pak. Eh, mama kat kat flat point dia ni. Bos, apa? Lagi Sharvin. Top satu ah. Eh, jaga mid. Jaga empat ah. Jaya mah. Double kill. Aku go. Tolong bos. Dia jangan fast sikit. Mary datang. Mary datang. Tengok gi. Body. Flare. Bapak. Bas lah. Rapi lah. Bos, bas tu. Go for kan, jangan leak eh. Bawa bos! Boleh dompet aku. Eh, dekat flag kita ada. Bas stop. Nero. Mana ni? Nero. Ambil. Ambil 2, Mek. Ambil. Nero 2. 2, Mek. Alah, Mek. Aduh. Flag datang. Chen, dua ikut je. Datang kat kau. Eh, kapu Chen, kapu Chen. Flag kita ada ke mana ada? Kanan kau tadi. Mana ada flag kita kan? Okay. Kiri kau apa? Okay, Zack. Jaga ya, Finn duduk dekat base. Alay. Betul. Ada satu. Ah tak, dia tak boleh. Dia. Finn jaga. Tak apa. Ya boh. Tak ada pun. Ada ni kat aku ni. Ya boh. Dia lompat. Alah, ada dekat tangga dia. Tangga flag dia. Tengah dua lompat lagi. Dia pergi base dia sekarang. Bas. Jauh base dia jauh. Bakas tu. Oi, base step ah. Nak. Flag lah bot. Mana payah apa. Jangan tau kill dengan team sama. Dia mana tak tahu. Headshot. Eh, bagi aku bom, aku nak push. Zek pegang flag Zek. Habis yang flat. Dah tak, habis aku flat tu. Mek duduk tu meh. Haa, dekat Mary top. Aku tu. Nice, Chin. Eh, kau ketok. Aku pergi kapak. Pandai je ketok tu. Bas 2. Stop. Dia pergi top 2. Oh, tolong kau bos. Zack, tolong kau Zack. Nanti lah. Sini jaga mid sini. Aduh. Eh, kat kapak ke dia? Kapak tiba. Kapak tiba. Dia pergi kita polis eh. Stop. Bodoh tu boleh play. Kami. Down. Stop satu, stop dah.
Eh babi nampak je. Eh top top di satu je. Eh top di satu. Top satu, top satu. Top dua, top dua. Top dua. Tak nampak sel. Ada. Dekat ada. Top dia, top dia. Kena kena terus satu lagi. Eh bawah. ST ST. Top kita, top kita, top kita. Zed, depan kau. Baik, Zed. Lalu mana, lalu mana? Lalu Mary, lalu Mary. Eh, siapa jaga ni? Belakang tu nampak lah. Belakang pun, belakang pun, belakang pun, belakang pun. Dah, dah. Eh, Nero, Nero, Nero. Aduh. Alah. Eh, jaga tu tempat je lah. Tapi dia tu saya, saya respon dia tu. Kapak tu, kapak, kapak, kapak. Eh, sini depan lah, sini. Biasa, biasa. Ambil, ambil. Datang tengah, datang tengah. Datang tengah. Sai. Kira, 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 kira. Kira, kira. Fast sikit, fast sikit. Aku low, aku low, aku low, aku low, Zep. Pantat, Zep. Pergi je. Dah habis tadi, Sam. Nice. Eh, kapak dah. Ah, kapak dua, kapak dua. So, satu untuk kapak satu. Oh, tu masuk eh. Mary, Mary bawah. Mary bawah tu. Ada apa? Tak ada. Mana ada Zed? Eh, bawah kau, bawah kau, bawah kau bos. Dah, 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 dah. Bawah kau. Dah, dah. Nak tak, nak tak balik, nak tak balik. Sekejap. Alvin dalam skor lah. Nak tak, nak tak, aku nak. Dia datang. Dia aku dah, aku. Sabar, sabar, sabar. Lek, lek, aku dia. Diam lah. Lek, lek, lek. Lek, lek, aku sangat lah. Boleh, kita boleh satu, kita boleh. Iyalah, bagi pijas je, pijas depan dia. Relax pun. Oi, pedih dah mampu. Eh, kapat dia, tok in dulu, tok in dulu. Bus stop eh, bus stop. Bus stop eh. Sial lah, time tu lah, do hit sial. Macam ni, tok, eh, Zora AFK, sial, Zora dekat respon, sial. So, macam tu, Eh, makro, habis dia ni. Eh, store dulu eh. Store tu. Nak tak boleh apa? Sekejap apa, sekejap apa, aku dulu. Sekejap dah. Sekejap. Flaggy tu. Jaga balik. Mary wall tu. Bodak aku satu, bodak aku, bodak aku, bodak aku, bodak aku. Dua lagi. Ada Hussein, batal lagi Hussein. Oh, the priest, store, store one priest, store one priest, store one. Respon, respon. The priest, the priest, the priest. Eh, biasa macam ni, cermin. One more. Last lah. Down lah, cibai. Lucky.